alhamdulillah kita semua sekarang dah betul-betul berada di depan makam para syuhada. Siapa para syuhada? Para syuhada itu adalah sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjuang semasa peperangan Uhud dan harus syahid korban. Syahid jumlahnya ada berapa para syuhada? Ingat masa sekolah dulu kan? Sekarang dah lupa dah. 70 para syuhada, para jemaah semuanya dimakamkan di sini. Okey, para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ada tanda sekarang ni hanya dua ya, Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair yang nampak dipasang tanda. Ada di belakang tak dipasang tanda macam kolam para jemaah. Mengapa seperti itu? Selepas korbannya para syuhada, selepas syahidnya para syuhada, sebetulnya dulu dipasang tanda satu-satu sampai 70 syuhada. Tapi mengapa tanda hilang? Tak ada, bukan hilang. Pernah terjadi banjir kawasan ini. Banjir kuat sangat para jemaah. Karena kuatnya banjir pada masa itu sehingga badan-badan syuhada timbul. Semasa timbulnya badan-badan syuhada, orang ahli Madinah berdatangan tengok badan syuhada menangis. Bukan syuhadanya yang menangis, yang tengok menangis. Pasal apa? Badan masih utuh, darah-darah masih melekat di badan. Bayangkan 60 tahun di dalam tanah. Yang dapat dikenal pada masa itu hanya dua badan sahaja. Mengapa dikenal? Dua jasad itu memang dikenang dalam sejarah. Yang pertama Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah semasa meninggalnya ditusuk perutnya dengan tombaknya Wahsy. Perut hampir menusuk belakang para jemaah. Ya, itu Sayyidina Hamzah, itu bapak saudara baginda itu Sayyidina Hamzah yang dikenal dengan Asadullah, singa Allah. Wa asadu Rasul, dan singa Rasul Allah. Mengapa? Terlampau berani membela Islam, terlampau berani membela baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ringkas cerita, semasa beliau berjuang pada masa peperangan Uhud, ya Allah, beliau ditombak perutnya dengan tombaknya Wahsy. Jatuhlah Mus'ab, jatuhlah Sayyidina Hamzah daripada kudanya, melentang dan tak mampu berdiri. Musyrikin belum puas lagi. Datanglah seorang Hindun bin Utsbah mendekati Sayyidina Hamzah dengan mengatakan, Hamzah, kamu sekarang dah mati, tapi aku tak puas lagi. Kepuasanku ada dengan pisau ni. Pisau yang dipegang oleh Hindun bin Utsbah tadi terus membelah dua perut Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu arda. Diambil hatinya para jemaah dengan kasar. Hati diambil, orang dah meninggal, di hati diambil, dimakan. Dikunyah dikeluarkan lagi. Itu para jemaah Rasul bila ingat tu menangis sentiasa. Mengapa? Sebabnya bapak saudara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membela Islam pada masa itu luar biasa sehingga dikenal Asadullah meninggal dan dengan keberadaan seperti itu. Ringkas cerita, semasa timbul badan syuhada, ada badan yang masih utuh, hati dah berbelah dua para jemaah, subhanallah. Darah masih melekat di badan, diyakinkan bahawa itu adalah Sayyidina Hamzah dan dikuburkan semula, dipasang tanda batu nisan. Itu yang ada tanda di dalam ini. Daripada belah insya-Allah. Okey. Yang kedua yang ada tanda para jemaah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair dipercaya oleh baginda Rasul untuk memegang bendera di atas bukit pemanah. Ini bukit mana yang orang ramai di atas. Memegang bendera dengan gigihnya para jemaah, mula-mula tangan sebelah kanan yang dipotong oleh musyrikin. Tangan sebelah kanan dipotong oleh musyrikin, dipotong dengan tombaknya, dengan pedangnya. Jatuh tangan. Namanya pedang perang para jemaah, tajam luar biasa. Jatuh tangan dengan bendera, tangan dibiarkan, tetapi yang diambil bendera dengan tangan sebelah kiri. Kita tak mampu bayangkan itu para jemaah. Kita jahit baju, jarum kita kena tangan, 1 minggu tak jahit lagi. Jarum dilempar jauh-jauh. Tapi Mus'ab bin Umair pada masa itu juga tangan dibiarkan, yang diambil adalah bendera dengan tangan sebelah kiri. Dipotong lagi tangan sebelah kiri para jemaah. 2 tangan dah habis, beliau tak lari lagi. Beliau masih dapat mengambil bendera dengan lengan yang tak ada tangan. Dipeluknya dengan kuatnya, dengan takbirnya. Musyrikin tak puas lagi, masih memukul daripada belakang sehingga harus jatuh melentang dan tak mampu berdiri. Bila tak mampu berdiri, maka musyrikin mendekati Mus'ab bin Umair. Mereka menyangka bahawa itu adalah Nabi Muhammad. Apa yang dia katakan, Muhammad dah mati, tengok. Pasal apa? Wajah Mus'ab bin Umair hampir serupa dengan wajah mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak sejarahnya tapi saya ringkasnya. Okey, semasa timbul badan syuhada, maka akhirnya ada badan yang 2 lengan, 2 tangan tak ada,
badan pun juga masih utuh. Waqilah sejarah juga mengatakan darah-darah masih melekat di badan, maka akhirnya dikuburkan makamnya bersebelah dengan Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu wa ardhah. Yang ketiga namanya Hanzalah. Hanzalah salah seorang sahabat Rasul yang baru bernikah pada malam itu. Baru bernikah para jemaah. Tak mampu kita bayangkan itu orang baru bernikah. Baru bernikah para jemaah. Akhirnya ada pengumuman di Masjid Nabawi, para sahabat sila semuanya berkumpul, sudah dekat dah. Maka Hanzalah langsung mengambil baju perangnya. Dia ambil pedangnya, datang kepada istrinya yang tengah berbaring tidur. Apa kata Hanzalah, istriku, aku mohon redha kepada kamu. Aku minta redha kamu. Aku sekarang nak berjuang bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata istrinya? Hanzalah belum makan lagi, makan dulu. Belum makan. Selepas pernikahan tak sempat makan, mungkin ada tamu, ada kawan-kawan, langsung tidur. Apa kata Hanzalah? Istriku, aku sekarang tak terfikir makan. Aku nak bersama-sama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau aku masih makan, aku takut neraka Allah. Takut tergolong daripada umat Rasul yang tak ikut arahannya. Aku tak nak makan dulu. Akhirnya beliau berangkat para jemaah dengan menutup wajahnya. Ditutup wajahnya, yang ditampakkan hanya mata sahaja. Mengapa melakukan seperti itu? Pasal takut dijumpa oleh baginda Rasul. Takut tak dibenarkan berjihad pasal masih malam pertama. Maka akhirnya langsung berangkat bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terjadilah perang Uhud dengan dahsyatnya, maka Hanzalah tergolong daripada orang yang syahid. Syahid Hanzalah para jemaah. Selepas syahidnya Hanzalah radhiyallahu anhu wa ardhah, kita bayangkan itu, renungkan itu. Baru berkumpul kali pertama dengan istrinya, malam pertama lagi. Mana mungkin kita mampu membayangkan itu? Kesetiaannya para Islam, kesetiaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka para jemaah yang dirahmati oleh Allah, beliau berangkat. Selepas korbannya Hanzalah tadi, maka istrinya datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sedih sangat. Ya Rasulullah, bagaimana dengan Hanzalah? Ya Rasulullah, Hanzalah ya Rasulullah. Apa kata Rasul? Wahai istri Hanzalah, mengapa kamu terlampau sedih? Ada apa? Hanzalah dijamin masuk syurga. Tak redakah kamu kepada Hanzalah? Ya Rasul, aku sudah redha ya Rasulullah, aku redha. Tapi Hanzalah ya Rasul. Nak menjelaskan malu pada jemaah. Maka akhirnya Rasul tanya kepada istri Hanzalah, ya ada apa? Mengapa? Ada apa? Jelaskan. Hanzalah meninggal syahid, masih belum mandi lagi ya Rasulullah, belum mandi ya Rasulullah. Dengan keadaan junub, dengan keadaan hadath. Apa kata Rasul? Hanzalah ghasilul malaikah. Kamu jangan sedih seperti ini wahai istri Hanzalah. Hanzalah ghasilul malaikah. Dia sudah dimandikan oleh para malaikat. Allahu Akbar. Selepas peperangan para jemaah, ditengok badan Hanzalah masih basah seluruh badan. Kata para sahabat, ya Rasul, mengapa Hanzalah masih basah? Ya Rasul, seperti ini adanya, ada apa ya Rasulullah? Hanzalah ghasilul malaikah, dia dimandikan oleh para malaikat. Radhiyallahu anhu arda. Para jemaah yang dirahmati oleh Allah, yang terakhir sikit lagi. Rasul pada masa itu para jemaah tak mampu berdiri. Rasul tak mampu berdiri para jemaah. Tiba-tiba Ubay bin Khalaf memukul kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda jatuh pada jemaah. Baginda menjadi komandan perang, berperang dengan sendirinya. Rasul jatuh dan tak mampu berdiri lagi. Maka Talha bin Ubaidillah pada masa itu orang pertama yang menyaksikan Rasul dengan keadaan berdarah. Apa kata Talha? Ya Rasulullah, mengapa Rasul dah berdarah? Ada apa ya Rasulullah? Mengapa ya Rasulullah? Kata Rasul, Talha, saya tak ada apa, saya masih boleh tahan Talha. Maka akhirnya Rasul berusaha untuk berdiri dan tak mampu para jemaah, terlampau letih. Talha langsung duduk di depan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan, "Ya Rasulullah, Rasul sekarang kena aman. Talha siap untuk syahid ya Rasulullah." Apa siap untuk syahid maksudnya? Siap untuk mati para jemaah. Rasul kena naik. Rasul kena didokong, kata Talha. Jangan Talha, jangan dokong saya masih boleh tahan Talha. Jangan ya Rasul, keadaan genteng ya Rasulullah. Naiklah kepadaku ya Rasulullah. Coba akrabnya sahabat dengan baginda. Tak mampu kita bayangkan itu para jemaah. Maka akhirnya Talha duduk di depan baginda Rasul, memaksa untuk didokong. Apa kata Rasul kepada Talha? Ya Talha, wajabat lakal jannah ya Talha, wajabat lakal jannah ya Talha. Wajib kepada kamu syurga Allah wahai Talha. Wajib para jemaah, janji wajib masuk syurga. Langsung Talha menjerit
menjerit dengan berbahagia dengan janji mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul didokong pada jemaah. Didokong dimasukkan di gua yang lebih tinggi lagi. Rasul dimasukkan di dalamnya. Talha bin Ubaidillah menjaga di depannya. Allahu Akbar. Setiap anak panah yang datang, pasal musyrikin menyangka mungkin Muhammad ada di situ, mungkin yang meninggal itu bukan, maka memanah dengan kuatnya, memanah-manah, maka Talha bin Ubaidillah menangkap anak panah yang datang. Anak panah ditangkap macam mana para jemaah? Dua tangan hancur, lengan hancur, pas tu dada pun juga hancur, lebih kurang luka-luka di badan 70 luka-luka di badan. Yang pada akhirnya Talha bin Ubaidillah jatuh tak mampu berdiri para jemaah. Bila dah jatuh, subhanallah, datang adik-beradik namanya Yazid bin Sakan dan Ziyad bin Sakan. Yazid bin Sakan, alhamdulillah dia mempunyai tempat yang paling depan daripada kakak dia, daripada abang dia. Menempati tempat yang paling depan, ternyata langsung tertusuk anak panah Yazid bin Sakan daripada depan hingga belakang. Karena kuatnya anak panah sampai belakang, maka Rasul alhamdulillah sihat seperti semula pada masa itu. Menjelaskan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, menjelaskan kepada Qatadah, menjelaskan kepada para sahabat yang ada di sekitarnya, "Garibni Yazid, angkatlah kepadaku Yazid, angkatlah kepadaku." Diangkat Yazid bin Sakan di pangkuan mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung meninggal di pangkuan mulia Rasulullah, meninggal di pangkuan mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka akhirnya alhamdulillah bagian ahli pemanah termasuk Qatadah, termasuk Sa'ad bin Abi Waqqas memanah dengan kuatnya. Orang-orang musyrikin harus korban pada masa itu, jumlahnya ada 20 musyrikin harus mati. Sahabat jumlahnya 70. Jadi yang dimasukkan kalah hanya perbezaan syahid saja, perbedaan korban saja. Syuhada ada 70, musyrikin mati ada 20. Yang pada akhirnya alhamdulillah musyrikin semuanya dihalau para jemaah dan tak mampu kembali.